Anak pandai, nama saya Pandai Bot. Tapi panggil P-Bot je. Nak berkenalan dengan saya tak? Nak? Okey, jom ikut saya untuk tengok aktiviti saya di Pandai. Let's go! Lepas dah berusaha dan terus bersemangat, akhirnya berjaya. Yeay! Awak nak berjaya juga? Nanti kita belajar sama-sama dekat Pandai ya. Saya teman awak, awak teman saya dan kita sama-sama naikkan grade kita. Seronoknya. Jom download dan belajar di Pandai sekarang.